Selamat sejahtera. Nama saya ialah ANAMIKA, anak perempuan KARNAN Muganaden. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Taman Bicara ini. Pada hari yang indah ini, suka untuk saya mengongsikan kepada anda semua tentang sebuah buku yang pernah saya baca. Buku ini bertajuk Tukar Sekolah Lagi. Buku ini ditulis oleh Natasha Faizal dan diterbitkan pada tahun 2016. Terdapat 176 muka surat dalam buku ini. Buku ini mengenai kisah seorang perempuan yang asyik tukar sekolah, Ayah Amira binti Rahimat. Adakah anda perasaan nama dia sama seperti dalam buku cerita Sekolah Kampung dan Sekolah Menengah? Kali ini, Alia mahu tukar sekolah lagi. Dia tidak tahan bersekolah di sekolah berasrama penuh kerana dia rindukan rindukan ibu dan ayahnya kasihan. Tetapi bukan kasihan untuk Alia. Kasihan kepada ibu dan ayahnya yang terpaksa melayan Alia. Dia sekolah baru ini. Dia terpaksa menahan malu kerana ayahnya ada minat baru. Ayahnya membeli kereta buruk. Alia difitnah sesudah jatuh miskin. Wah, kasihan sungguh dia. Oleh itu, kita haruslah bersyukur walaupun mendapat apa-apa sekolah kerana sesetengah murid tidak dapat bersekolah. Sekian sahaja perkongsian mengenai buku. Semoga memberi manfaat kepada semua. Terima kasih.